untuk kami menyana on the way ke baru sampai Bajong Crocodiles Farm. Ngulu kepala budak. Iris sudah sampai Bak Crocodile. Are you excited? Yes. You want to see the crocodile? See? Wow, it's a big crocodile. Jungle. Yes. Wow. Let's go to the jungle. Crocodile. Itu nama ya guys. Let's go to jungle. Banyak borak gitu deh. Ada crocodile. Look this. Ayah ngelarang apa? Look, the baby crocodile inside the egg. Yes. First time bala budak gitu. Setelah 2 tahun di KP, harus ada peluang di dalam. Nah, mari kita mendak. Siapa paling excited? Tata! Oh, Tata! You want to see the crocodile and Joey? Okay, kita. Okay, ini kita ya? Lagi janggul medak crocodile. Gitu. Kami cerita. Ba jongkrok dal kucing siburan. Aduh, tapi. Aduh. Woi, gede buka mas. Nah, buka mas gede. Mas gede. Mangke. Ini ya, ini 2 tahun, ini 4. Tiket kalau dewasa RM20. Oh, kenal. Oh. Mai. Mai. Nah. Oke guys. Ah, gede ya, Iris ya. Aku kan udah buat papa dan. Ada mah, duduk ada. Mami, pis. Pis budak mami, budak mami. Ja. Come. What is this? Wow. What is this? Red. This one? Crocodile. Turtle. Seahorn. Starfish. What is that? Lobster. Lobster. Bakso yang beli deh. Yes. Banyak kaya banyak deh. Banyak beli.
Anak bayar guys. Iris kami Iris. Bayar jejulong. Jejulong. Oh bayar penyulong. Ikut. Si krokodil. Ini gambar krokodil ada. Wow. Nangkia ada utai. Gen. Ken dah pedak dia dah. Pukul 3. Go here, right side. Iguana. Adek. Nah, Iris. What animal is that? Iguana. Huh? Iguana. Iguana eat what? Vegetable. What? Vegetable. Huh? Mana? Ada kasihan dah, ada kasihan. Kasihan awak ke dah. Jadi naga. Mama. Awak ada masak nyanyi dah. Chicken. Hai. Entah. Tidak ada. Ini si kabar untuk. Namam. Ini ada orang manuk itu. Lagi si kena cek. Ada mana? Dek. Ya, nenek berdua utah itu pe, berdua ada. Amam? Kau ikut dia kan? Amam? Takut. Dah, di mana ni anda? Tikok ni. Dia terbaik ke saya? Hari ni anda lihat. Burung ruai. Oh, ayam baik ke. Ayam baik ke bulu. Tutup, nak.
dog. Let me get away your toy factory. Is it nice? Is it big? Crocodile? Big. Wow, hi crocodile. Say hi to crocodile. Kendo no, bubudek no. Bubudek mre Aris. Aris, ada tanya deh. I want to go to playground. I want to go to playground now. No. Hati-hati ya. Yes. Okay, dari kawannya, sama kawan lah. Wow, so big. Wow. Ini big crocodile lah. Baloy mayar. Besar may. Yeah. Masuk dalam butterfly. Butterfly masuk dalam mungkin ke bisik lubangnya. Alam ada krokodil makai. Bayar magang dek guys. The way kan? Berada ada banyak krokodil di sana. Kini lolo ke? Di nama kini. Mana lagi kita muda? Muda nama kini.
Udah lama, Kim. Say hi. High five. Bye-bye. Come. Go there. Kita explore, nak. Mak dah kita aku nak nemu. Nak kalau gitu nak. This way to miss Tuma freshwater crocodile breeding area. Nice. Mana nak tu? Crocodile nak. Dia tinduk dia. Bayar magang dia tu guys. Hey, what is that? Crocodile. Wow, nice. Apa? Kita cari dede. Ngam, mendak close. Wild boar and pig. Is it pig? Hi. Hi. Say hi to monkey. Hi monkey. Hai to monkey. Hai monkey. Nak play ground monkey nak. Yes. Ha. Yeah. It's a new friend. Good. Big people new friend aku. Yes. Kurapa tak kita tadi. Sai kau santu guys. Baru ya lama kena tak kita. Nengar lagi. Mayo haiwan dah tu. Mayo binatang. Babaloi. Babaloi lah. RM20 siku. Mai bala buda. Mai bala buda. Ngambil sedaya. Coba minggu dah kah? Mami tak. Mada jelau. RM20 siku untuk dewasa, kanak-kanak free. Crocodile egg. Baby crocodile. Namanya biji snail. Namanya biji snail lagi. Snail. Oh, small size. Namanya biji snail lagi, baby. Nua ya, tu nak. Aku sudah berjalan. Nyen. Wow. Dah denyut dah white ball. White ball. Burung kuang. Nak makai ni nak kurus. Makai tanah aja. Maya makai tanah aja. Mancing tak kasi ular ke ni. Bau. Lau di babi hutannya. Wild boar. Wild boar. Kena kita. Pig. Pig lah. Pig. Bau. Bagi nak pau ke sudah? Nak pau kalau mi? Kiping orang ke sida. Ini okey pulai, tidak, tidak ada, ada animal. Nya anaknya nya big lah. Ini. Ini ya.
Mana pula kak? Kak Ngulebet. Nama Kak Ngulebet. Makai dah lapar dah. Banyak tutup mulut ia lagi. Dede, takut dek? Takut dek dek dek. Bagi tu nak takut dek dek. Bisa pagar tu dek. Tu ya, bisa get dek. Banyak, aman. Ngai kita lepas kita lagi dek. Nama ia nak kita. Nak nak ada suara kita ya. Ngai ke ngagai kita dek. Lagi labuh ya. Jalan kita tadi. Aman. Ada utai gig dia. Jalan tadi nya. Hai tebak. Hai. Ya. Ya oi ya le. Oi. Mana ya, bisa pagar yang tak panjut? Ya di ruang rumah ya ada. Mana sih Shell? Wow. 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 Look. Aku di sini. Which one you like? Wow, nice crocodile. Dah dah dah, picit dah dah dah. Jumpa mbak dia. Wow, this. I want to this. Where is banana? Banana, mana banana? Oh, this one. Okay. Nah. Nah, bayar. Okay. Okay. Nah, nih. Berapa? 20%. Lek. Beratnya. Nak kak bawa. Thank you. Tu ice cream Marius beli mami deh. Tu kayak tempok tu. Kayak tempok tu anak. Kayak tu kayam. Tu kayam aja tu. Awak ke kayam ni. Ya, ice cream Marius beli mami deh. Dekat bawah refrigerator. Kamu nak pakai es krim? Kamu sawas ya. Aman boleh. Tak boleh guys. Sorry. Nak kar orang. Kecuali orang Yeah, sorry. Ay, abi dai, abi dai, abi dai. Hai, abi dai, abi dai, abi dai. Woi, kita di spider deh. Woi, kita di spidernya deh. Woi, kita di spider bukunya berjalan deh. Awang-awang. Lepas kami ngegejong kerudal. Lepar anak. Pakai bali dulu. Lagi ngegay ujang kerudal dulu. Tengok. Makai, makai, makai bali dulu. Yes. Pakai ujang kerudal. Jong kerudal, okay? Sebut. Betul, jom kukudal. Is it nice? Nice! Oh, you like to go here again? You want to come again? Come. Okay. Sebab baik? Okay.
Uncle. Uncle siapa? Tate. Makan kau. Au. Okay. Okay. Enaknya lah. Enaknya. Okay. Enggak tahu. Au. Lapar udah berjalan guys. Rindu emang udah balai jelau dalam jong krokodil. Saja nama jong krokodil tapi mewah. Jelau bukai dalam yin. Ya takut deh, takut. Guys, main balap bola gitu. Takut, spider takut. Takut dari takut. Takut. Spider ni gede. Ini Malay tu. Ini siapa Malay? Badin. Siapa Malay? Mama. Mama ke mami? Mama. Gude. Nyebut mama. Mama tahu gak? Tahu. Mami tahu gak? Sama tahu deh. Mami and mama. Mami and mama. And Didot and daddy. Didot and daddy. Sama ulia. Au. Did it go daddy? Nada sudo, natu dong. Natu dong empo. Say hi to kamera. Hi guys, man. Bagau nya lo. Okay. Hi guys. Please subscribe. Comment. Share. And like. Thank you. Guys. For. Subscribe. My. Daddy channel. My daddy YouTube channel. What is your daddy name? Dinas. What is your name? Dinas. Your name, not daddy name. Iris. Okay, Iris Dinas. Iris Leticia Dennis. Nah, sebut. My name is Iris Leticia Dennis. My name is Iris Leticia Dennis. Yeah. What is your other name? My brother. Zoe. Zoe. Zoe what? Zoe Alitut. Anak? Dennis. Sebut. Daddy name lah. Say bye to kamera. Bye kamera. Bye guys. Bye guys. Bye. Bye.